Alhamdulillah, ini adalah ahli kumpulan kami terdiri daripada saudari Izati, saudara Haikal dan saudara Adam. Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Haikal. Bagi pengenalan, laporan ini disediakan bagi merekodkan lawatan ilmiah yang telah dijalankan ke sekolah menengah tingkatan khas Marbok atau lebih dikenali sebagai Bomber pada 5 Mac 2025. Lawatan ilmiah ini bertujuan untuk menilai kesan program keusahawanan terhadap orang kelainan upaya iaitu OKU khususnya dalam meningkatkan taraf hidup mereka. Laporan ini akan menguraikan perjalanan lawatan permahatian yang dibuat serta dapatan yang diperoleh bagi memenuhi objektif yang telah ditetapkan. Baiklah, seterusnya latar belakang. Pada pukul 7.30 pagi, semua pelajar berkumpul di depan Kolej Kediaman IPG Kampus Darul Aman. Seterusnya pada pukul 8, kami ahli kelas bertolak ke SMPKV Marbuk. Dan pada pukul 9 pagi, kami tiba di SMPKV Marbuk. Seterusnya, pada pukul 9.30, sebaik saja kami sampai, semua pelajar diminta untuk berkumpul di bilik mesyuarat SMPKP Marbuk. Seterusnya, um, pada pukul 9.45, taklimat diberikan oleh pengetua SMPKP Marbuk tentang serba sedikit tentang perjalanan yang akan kami lalui di sana. Dan pada pukul 10 pagi, sesi lawatan ke setiap kemahiran dimulakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Noizati. Saya akan menerangkan tentang kursus kemahiran SKM yang ada di SMP KW Merbu. SKM dia ada tiga tahap. Tahap satu, tahap dua, tahap tiga. Jadi SKM tahap satu pembuatan pakaian wanita. SKM tahap 2, pembinaan landscape, operasi pengemasan, pembuatan pastry, pembuatan roti, jahitan makanan, operasi servis makanan dan minuman, pembuatan dan penyediaan makanan, pembuatan pakaian wanita dan peralatan penyamanan udara HVAC, satu fasa pemasangan, servis troubleshooting and pembaik pulihan. SKM tahap 3 pula operasi perkhidmatan dobi mereka bentuk dan pengeluaran jahitan kreatif seterusnya saya akan menerangkan lebih lanjut jenis dan bidang keusahawanan OKU yang kami lawati yang pertama pembuatan roti dan pastri. Pembuatan roti dan pastri adalah salah satu bidang kemahiran yang diajarkan kepada pelajar OKU di SMP KW Merbau. Bidang ini memberikan mereka peluang untuk menguasai teknik asas dalam penyediaan roti dan pastri seperti roti sandwich, kek, biskut, donat, pizza dan kuih raya. Kemahiran ini bukan sahaja membantu dalam menyediakan makanan sendiri tetapi juga membuka peluang keusahawanan bagi mereka yang ingin menjana pendapatan. Seterusnya, peralatan dan proses pembuatan roti. Peralatan pembuatan roti adalah seperti kemudahan bengkel roti, peralatan, peran pelan kebakaran. Pembuatan roti pula adalah seperti latihan menghias donat, proses dekorasi donat dan lain-lain. Slide yang seterusnya akan menunjukkan antara video kursus yang dilawati iaitu pembuatan roti yang berjalankan aktiviti latihan dan teknik dekorasi roti. Tengok masa. macam mana teknik bila celup cara nak bagi rata kan dia. Ha, dia ada teknik supaya bila kita buat tu rata. Goyang-goyang ha, sikit. Rasa-rasa ha, sikit ada lain Seterusnya, peralatan dan pembuatan pastri Peralatan pastri, kemudian pengkir pastri dan produk kuih raya Aspek utama, pembuatan roti dan pastri Yang pertama, bahan dan resipi asas Murid menggunakan bahan utama seperti tepung, yeast, gula, mentega, susu dan telur Murid memahami kepentingan nisbah bahan untuk mendapatkan taste dan rasa yang berkualiti Yang kedua, teknik penyediaan dough Teknik menggunakan dough secara manual dan menggunakan mesin pengadun dough Kaedah fermentasi untuk memastikan dough mengembang dengan sempurna Yang ketiga, proses membakar dan penyediaan Suhu dan masa pembakaran yang sesuai untuk pelbagai jenis roti dan pastri. Penggunaan ketuhar industri untuk memastikan kualiti dan konsistensi produk. Yang terakhir adalah hiasan dan pembukusan. Teknik mias roti dan pastri menggunakan krim, coklat atau gula icing. Cara membukus produk untuk tujuan jualan dan penyimpanan yang lebih lama. Yang seterusnya penggunaan peralatan moden pelajar didedahkan kepada penggunaan peralatan moden seperti mesin doh dan ketua industri. Teknologi ini membantu meningkatkan produktiviti dan kualiti produk yang dihasilkan. Yang terakhir adalah aspek keusahawanan. Peluang perniagaan dalam industri makanan dengan menjual produk secara dalam talian atau di kedai fizikal Pelajar boleh menawarkan perkhidmatan catering atau bekalan makanan kepada restoran dan kafe berdekatan, teknik pemasaran dan pengurusan kos bagi meningkatkan keuntungan individu. Jadi, pembuatan roti ni ada laluan kerjaya mereka. Jadi, laluan kerjaya pembuatan roti adalah chef bakery, Pembuatan roti bersini Usahawan atau perniagaan sendiri Bekerja dalam bidang industri, kedai, kilang atau hotel Dan menyambung pengajian Jadi laluan kerjaya pembuatan pastri pula adalah Pembantu penyediaan pastri di industri perhati dan restoran Pembantu penyediaan pastri di kedai kek dan roti Usahawan dalam bidang pembuatan pastri Dan menyambung pengajian Seterusnya Pembuatan pakaian wanita Pembuatan pakaian merupakan salah satu bidang kemahiran yang memberi peluang kepada orang kekurangan upaya OKU untuk menjadi pendapatan dalam industri fesyen dan tekstil. Program latihan ini membantu pelajar menguasai kemahiran menjahit, memotong kain dan menghasilkan pelbagai jenis pakaian mengikut trend dan keperluan pasaran. Jadi ini adalah gambar pembuatan pakaian wanita. Ke sini kita nampak kebanyakannya pakaian yang ada adalah pakaian wanita yang sesuai untuk pergi ke majlis atau fashion show. Seterusnya ada juga pakaian kanak-kanak. Jadi, seterusnya aspek utama pembuatan pakaian wanita. Yang pertama, murid memilih rekaan dan corak. Memilih reka bentuk yang sesuai mengikut fashion terkini. Seterusnya menggunakan teknik melaka corak asas dan lanjutan. Yang kedua, pemilihan kain dan material. Murid memahami jenis fabrik seperti kapal, satin, chiffon dan renda. Murid menyesuaikan fabrik dengan jenis pakaian untuk keselesaan dan ketahanan. Yang ketiga, teknik menjahit dan penyambungan fabrik. Murid menggunakan mesin jahit industri dan mesin jahit khas seperti jahitan lurus, jahitan tepi, sulaman dan lain-lain. Mengetahui teknik jahitan asas seperti jahitan lurus, jahitan sembat dan jahitan tepi. Yang keempat, kemasan dan perincian pakaian. Tambahan, tambahan elemen seperti butang, renda, manik dan sulaman untuk meningkatkan estetika pakaian. Teknik kemasan seperti jahitan zigzag, lipatan dan kemasan leher. Seterusnya, pemasaran dan keusahawanan. Membantu pelajar membina jenama sendiri dan menjual pakaian secara dalam talian atau di butik memberikan latihan dalam mengira kos, menetapkan harga dan strategi pemasaran fashion. Laluan kerjaya pembuatan pakaian wanita adalah menjadi tukang jahit di butik dan kedai jahit. Bekerja di sektor industri tekstil seperti kilang pakaian atau kain. Usahawan dalam bidang jahitan menyambung pengajian atau tenaga pengajar di pusat latihan. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang operasi perkhidmatan Dobi. Seperti yang kita tahu, operasi perkhidmatan Dobi biasanya berfungsi sebagai latihan kemahiran profesional untuk murid berkeperluan pendidikan khas iaitu MBPK. Ia bertujuan untuk memberi pengalaman kerja yang sebenar kepada pelajar dalam bidang Dobi termasuk mencuci, mengeringkan pakaian, menyeterika dan melipat pakaian. Pada bahagian operasi perkhidmatan Dobi, terdapat beberapa komponen penting antaranya mesin pengering, mesin basuh, bahan cucian serta panduan penggunaan mesin-mesin di operasi perkhidmatan Dobi. Seterusnya, aspek utama operasi perkhidmatan Dobi. Yang pertama, latihan kemahiran. Murid MBPK, mereka belajar menggunakan mesin basuh industri penger mesin pengering dan seterik Murid di sana mempelajari cara menguruskan perkhidmatan pelanggan dan merekodkan transaksi. Yang kedua, pengurusan peralatan dan keselamatan. Mereka diberi latihan dalam penjagaan mesin dobi dan penggunaan bahan pencuci dengan betul. Mereka juga perlu mematuhi kepada standard keselamatan dan kebersihan dalam operasi perkhidmatan dobi. Baiklah, yang ketiga, perkhidmatan kepada komuniti sekolah. Biasanya, perkhidmatan ini digunakan oleh warga sekolah seperti guru-guru, staf sokongan, kaki tangan sekolah dan murid sendiri. Perkhidmatan ini juga diberikan oleh orang luar sebagai latihan keusahawanan. Yang keempat, peluang keusahawanan dan pekerjaan. Murid diberikan kemahiran asas untuk membuka perniagaan dobi sendiri selepas tamat sekolah. Mereka juga berpeluang untuk meningkatkan untuk bekerja di sektor perkhidmatan dobi komersial. Bagi laluan kerjaya operasi perkhidmatan dobi, terdapat lima pekerjaan yang mereka berpeluang untuk sambung selepas tamat sekolah di SMPKV nanti. Yang pertama, pengurus operasi dobi iaitu Laundry Operations Manager. Yang kedua, penyelia Dobi Industry iaitu Industrial Laundry Supervisor yang ketiga pakar Dobi Dry Cleaning yang keempat pembantu peribadi Dobi, dan yang terakhir tenaga pengajar di pusat pengajian. Baiklah, seterusnya operasi penyediaan dan pembuatan makanan. Seperti yang kita tahu, program pembuatan dan penyediaan makanan di SMPKV direka khas untuk murid berkeperluan pendidikan khas yang di mana mereka berminat dalam bidang kulinari dan industri makanan. Ia memberikan latihan praktikal dalam penyediaan makanan, pengendalian dapur, keselamatan makanan serta asas keusahawanan dalam bidang makanan. Berikut adalah komponen-komponen penting dalam penyediaan dan pembuatan makanan. Yang pertama, adanya bengkel masakan meja hidangan pantry dan juga bilik makan VVIP. Baiklah, aspek utama penyediaan dan pembuatan makanan. Yang pertama, asas penyediaan makanan. Murid di sana belajar asas memasak seperti cara menumis, menggoreng, mengukus dan membakar. Mereka juga mempelajari teknik potongan bahan dengan betul dan lebih efisien. Dan murid ini, beliau menyediakan makanan tempatan dan antarabangsa mengikut resipi standar. Yang kedua, pengurusan dapur dan keselamatan makanan. Murid di sana iaitu MBPK mengamalkan prosedur operasi standar iaitu SOP untuk kebersihan dan keselamatan makanan. Latihan menggunakan peralatan dapur komersial seperti oven industry, fryer, dan mixer juga diberikan kepada murid berkeperluan PKH ini. Dan terakhir, mereka menjaga kebersihan kawasan kerja dan penyimpanan bahan makanan dengan betul untuk mengelakkan sebarang jangkitan kuman. Seterusnya, yang ketiga, pembuatan produk makanan. Murid di sana diajar cara menghasilkan produk makanan seperti masakan Melayu, masakan Barat iaitu Western ataupun makanan sejuk beku. Mereka juga diberi latihan dalam pembukusan dan penyimpanan makanan supaya makanan tersebut tahan lebih lama. Mereka juga dibolehkan untuk menjual hasil makanan sebagai latihan keusahawanan. Yang keempat, pengurusan perniagaan makanan. Murid-murid di sana didedahkan dengan asas pengiraan kos bahan dan harga jualan produk. Khususnya latihan dalam pemasaran juga dan penjualan makanan kepada pelanggan sebenar diberikan agar mereka terbiasa dengan realiti sebenar. Dan yang terakhir, projek, projek keusahawanan dijalankan seperti gerai makanan ataupun catering kecil. Bagi laluan kerjaya, penyediaan dan pembuatan makanan, ada lima kerjaya bagi bidang mereka. Yang pertama, pembantu tukang masak yaitu atau lebih dikenali sebagai commis chef atau kitchen assistant. Yang kedua, penyelia dapur iaitu kitchen supervisor. Yang ketiga, crew catering. Yang keempat, pengusaha makanan sejuk beku. Dan yang kelima, tenaga pengajar masakan ataupun cooking instructor. Seterusnya saya akan meneruskan dengan operasi pengemasan khususnya perhotelan. Kursus ini merupakan kursus yang memberi peluang dan pendedahan kepada pelatih dalam bidang pengemasan. Dengan pengetahuan dan kemahiran dalam bidang pengemasan ini, secara langsung membolehkan pelatih MBPK ini mampu meneruskan kelangsungan hidup mereka dengan berdikari dan tidak bergantung terhadap orang lain. Dengan peluang ini juga, mereka mampu menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Berikut adalah aspek-aspek utama yang diterapkan dalam kursus operasi pengemasan. Yang pertama kita dapat di sini ada pembersihan bilik tetamu, pengurusan bekalan dan peralatan, penyelenggaraan dobi dan lain-lain. Dan seterusnya ada pengemasan bilik VIP dan suit. Seterusnya saya akan menerangkan berkenaan dengan aspek utama yang dipelajari dalam operasi pengemasan. Aspek pertama adalah pembersihan dan sanitasi bilik hotel. Dalam aspek ini, dia menerapkan penjagaan kebersihan bilik tetamu, bilik air, kawasan umum dan fasiliti lain Seterusnya, penggunaan teknik pembersihan yang betul untuk mengelakkan kuman dan bau tidak menyenangkan. Dan selepas itu, memastikan semua perabot lantai, langsir dan peralatan dalam keadaan bersih dan rapi. Aspek yang berikutnya adalah pengurusan bilik tetamu. Dalam aspek ini, dia menerapkan penyusunan bilik mengikut standar hotel termasuk mengemas katil dan mengganti linen. Seterusnya, memastikan kelengkapan bilik seperti tuala, alat mandian, air mineral dan alat elektrik berfungsi dengan baik. Dan yang terakhir memberikan perkhidmatan tambahan seperti turn down service persediaan bilik untuk waktu malam. Aspek yang berikutnya adalah pengendalian linen dan lobby. Dalam aspek ini, ia menerapkan menguruskan cucian, pengeringan dan penyetarikan dan penyimpanan linen hotel seperti tuala, cadar dan sarung bantal. Seterusnya memastikan linen bersih, bebas bau dan dalam keadaan baik sebelum digunakan. Dan seterusnya adalah mengendalikan pakaian tetamu laundry service jika diperlukan. Dan aspek yang terakhir adalah perkhidmatan pelanggan dan etika kerja. Memberikan layanan mesra dan profesional kepada tetamu, berkomunikasi baik jika tetamu mempunyai permintaan khas atau aduan, memastikan privasi tetamu terjaga semasa melakukan kerja pembersihan. Ini adalah laluan kerja bagi operasi pengemasan khususnya perhotelan. Kat sini kita ada pengusaha homestay, Pembersihan domestik, penyelia housekeeping, attendant housekeeping, penyelia dobi hotel, penyelia kawasan awam hotel dan yang terakhir adalah pengurusan pengemasan. Seterusnya, saya akan menerangkan berkenaan dengan kursus perasi servis makanan dan minuman. Kursus ini untuk murid berpeluang peningkah khas yang berada di SMPKV dengan memberi penekanan kepada kemahiran asas dalam industri makanan dan minuman termasuk kebersihan, keselamatan dan penyediaan perkhidmatan. Kursus ini membimbing pelajar dalam pengurusan etika kerja dan komunikasi dengan pelanggan. Latihan yang diberikan membantu MBPK meningkatkan kemahiran dan keyakinan diri untuk berada dalam industri perkhidmatan pemakanan. Berikut adalah contoh-contoh gambaran berkenaan dengan kursus operasi servis makanan dan minuman. Seterusnya, saya akan menerangkan berkenaan dengan aspek utama bagi operasi servis makanan dan minuman Aspek yang pertama adalah penyediaan dan penyediaan makanan dan minuman. Aspek ini menerapkan teknik penyediaan makanan dan minuman sebelum disajikan kepada pelanggan. Seterusnya, cara menghidangkan makanan dan minuman mengikut standar restoran atau hotel. Dan seterusnya adalah penggunaan peralatan penyajian seperti dulang, gelas dan kuteli dengan betul. Dan aspek berikutnya adalah etika dan tata cara dalam industri makanan dan minuman. Dalam aspek ini, ia menerapkan pemakaian dan kebersihan diri pekerja dalam industri perkhidmatan makanan. Seterusnya, etika bekerja di restoran seperti kafe dan hotel. Dan yang terakhir adalah kepentingan disiplin dan kecekapan profesionalisme. Aspek yang berikutnya adalah pengurusan tempahan dan meja. Dalam aspek ini, ia menerapkan cara mengambil tempahan pelanggan dengan cekap, seterusnya pengurusan susunan meja dan tempat duduk pelanggan. Dan seterusnya adalah sistem tempahan dan penggunaan perisian POS Iaitu point of sale Dan aspek yang terakhir adalah perkhidmatan pelanggan Dalam aspek ini ia menarikkan cara melayar pelanggan dengan mesra dan profesional Teknik komunikasi yang berkesan dalam industri makanan dan minuman Dan yang terakhir adalah pengendalian aduan pelanggan dengan cara yang betul Berikut adalah laluan kerjaya bagi operasi servis makanan dan minuman Antaranya adalah waiter dan waitress atau pelayan lelaki wanita. Seterusnya adalah ketua pramusaji dan berikutnya adalah penyelia restoran. Antara tempat kerja yang sesuai bagi laluan kerjaya operasi servis makanan dan minuman adalah restoran, hotel, kedai makan, syarikat catering, kapal pesiaran dan yang terakhir adalah kafe di pantai minyak. Baiklah, seterusnya kami akan menerangkan beberapa kesan program keusahawanan untuk orang kurang upaya. Ipa silakan, kesan yang pertama adalah meningkatkan taraf hidup. Hal ini dapat memperoleh pendapatan yang lebih stabil bagi individu yang OKU. Dengan pekerjaan dalam bidang operasi servis makanan dan minuman ini, mereka dapat menampung keperluan asas hidup mereka. Dengan pendapatan yang diperoleh, mereka dapat menyimpan kewangan untuk kebinaan pada masa hadapan. Hal ini juga dapat memberikan akses kepada kemudahan perubatan dengan mempunyai kewangan yang stabil, mereka mampu mendapatkan rawatan kesihatan yang berkualiti termasuk terapi dan peralatan bantuan. Contohnya, orang OKU boleh bekerja dalam bidang F&B bagi memperoleh pendapatannya supaya mereka dapat meneruskan kelangsungan hidup mereka dengan mempunyai pendapatan yang stabil. Yang kedua, mengurangkan bebanan hidup keluarga. Aspek utama dapat membantu menjana pendapatan. Melalui program keusahawanan dalam bidang catering atau pembuatan makanan, pelajar dapat membuat dan menjual produk seperti kuih muih atau makanan ringan. Dengan pendapatan yang diperoleh, mereka dapat membantu keluarga menampung perbelanjaan harian seperti membeli keperluan sekolah ataupun perbelanjaan dapur. Yang kedua, mengurangkan kos perbelanjaan keluarga. Melalui program keusahawanan dalam bidang catering atau pembuatan makanan, pelajar boleh membantu keluarga mengurangkan kos dengan menyediakan makanan sendiri. Sebagai contoh, jika keluarga tersebut menjalankan perniagaan makanan, mereka boleh memasak di rumah dan mengurangkan keperluan membeli makanan di luar, sekaligus dapat menjimatkan perbelanjaan harian menjana pendapatan dan taraf ekonomi OKU. Program ini memberi peluang kepada OKU untuk menjalankan perniagaan secara berdikari atau pekerja dalam industri yang berkaitan. Dengan latihan dalam bidang pembuatan roti dan pastri, OKU dapat menghasilkan produk berkualiti yang boleh dipasarkan secara kecil-kecilan atau dalam skala yang lebih besar. Mereka boleh membuka kedai bakery sendiri, menjalankan perniagaan dari rumah atau pekerja di hotel, restoran dan kafe yang memerlukan tenaga mahir dalam bidang ini. Hal ini dapat memastikan mereka mempunyai pendapatan yang stabil serta dapat menyara kehidupan mereka sendiri. Dengan pendapatan yang tetap, OKU dapat membeli keperluan asas, membayar bil dan menabung untuk masa depan mereka. Ini mengurangkan kepergantungan kepada bantuan kerajaan atau keluarga serta memberi mereka keyakinan untuk berdikari dalam kehidupan. Contohnya, Ali yang masalah pendengaran menjual roti dan kek melalui media sosial. Hasilnya, Ali mampu membuka gerainya sendiri. Yang kedua, Farah mempunyai masalah fizikal, menjual kek hari jadi dan biskut raya serta dapat bekerjasama dengan kedai bakery tempatan. Kesimpulannya, bidang pembuatan roti dan pastri bukan sahaja membantu OKU memperoleh pendapatan yang tetap tetapi juga meningkatkan taraf ekonomi mereka dengan membolehkan mereka menjadi usahawan yang berjaya atau tenaga kerja yang berkemahiran dalam industri makanan. Jadi, saya akan menerangkan lebih lanjut tentang cabaran masa kini dan cadangan penambah baik kurangnya kesedaran masyarakat. Masih terdapat segelintir masyarakat yang ragu-ragu terhadap keupayaan OKU dalam menjalankan perniagaan dan menghasilkan produk yang berkualiti. Stigma ini berpunca daripada persepsi bahawa OKU ni mempunyai keterbatasan dalam kemahiran serta tidak mampu bersaing dalam pasaran. Akibatnya, produk yang dihasilkan oleh OKU sering dipandang sebelah mata dan kurang mendapat sokongan pelanggan. Jadi kesan kepada keusahawanan OKU, OKU menghadapi kesukaran menjual produk kerana kurangnya keyakinan pelanggan terhadap kualiti produk mereka. Peluang untuk mengembangkan perniagaan menjadi terhad akibat ke kekurangan permintaan. OKU mungkin hilang motivasi untuk terus berkecimpung dalam bidang keusahawanan. Jadi cadangan penyelesaiannya adalah menjalankan kempen kesedaran menggalakkan program kempen kesedaran melalui media sosial, ceramah dan pameran bagi mengetengahkan kejayaan usahawan orang kurang upaya, OKU. Baiklah, antara cabaran masa kini dan cadangan penambahbaikan dalam bidang operasi perkhidmatan Dobi. Yang pertama, daya saing yang tinggi. Antara cabaran-cabarannya, Dobi layan diri semakin popular kerana lebih murah dan mudah diurus oleh pelanggan tanpa memerlukan perkhidmatan dobi. Selain itu, harga dobi layan diri lebih murah berbanding perkhidmatan dobi. Dan terakhir, dobi layan diri lebih mudah, efisien dan masa perkhidmatan lebih singkat berbanding perkhidmatan dobi. Jadi cadangan untuk perkhidmatan dobi ialah pemasaran digital harus ditingkatkan dengan lebih meluas seperti penggunaan media sosial. Sebagai contoh, Facebook, YouTube dan juga Instagram. Cabaran yang berikutnya adalah kekurangan modal. Antaranya adalah kesukaran untuk mendapatkan modal permulaan sekiranya mahu menceburi bidang perhotelan dalam perniagaan. Kos latihan dan pendidikan juga merupakan salah satu cabaran yang perlu ditanggung oleh individu OKU untuk menyertai kursus operasi pengemasan khususnya perhotelan kos pengangkutan ke tempat kerja juga memainkan peranan dalam cabaran dalam menangani kerana bergantung kepada perkhidmatan awam. Antara cadangan yang boleh diberikan adalah kerajaan harus memberi bantuan kewangan dan insentif daripada majikan di tempat kerja supaya dapat memudahkan urusan mereka untuk bekerja. Akhir kata daripada saya, rawatan khusus ke SMPKB ini dapat meningkatkan pengetahuan berkenaan dengan program kesawanan bagi golongan OKU kerana ianya memainkan peranan penting dalam memperkasa mereka dengan ilmu, kemahiran dan pendedahan yang relevan untuk meningkatkan taraf hidup mereka. Melalui program ini juga, pelajar berpeluang mempelajari aspek teknikal dan praktikal dalam pelbagai bidang, termasuk kesawanan yang dapat membuka peluang pekerjaan atau penyaganya sendiri. Selain itu, sokongan yang diberikan dalam bentuk latihan juga dan bimbingan membantu membina keyakinan mereka serta keupayaan mereka untuk berdikari dalam kehidupan dan mencapai kesejahteraan ekonomi. Sekian terima kasih.